TV KPM Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton di TV KPM anda bersama saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2022 pecutan. Baiklah, apa khabar penonton-penonton sekalian? Harap semua dalam keadaan baik-baik, sihat, sejahtera dan jangan lupa terus buat latihan supaya anda mudah untuk menjawab ujian dan peperiksaan nanti. Baiklah, siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini? Jom kita saksikan profil guru kita. Baiklah, kita pada hari ini dalam mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Kita bawakan kepada anda Ustazah Salina Busrawi. Apa khabar Ustazah? Alhamdulillah, sehat syukur. Masya Allah, terima kasih Ustazah hmm. kerana bersama dengan kita pada hari ini. Dan juga kita ada jurubahasa isyarat iaitu kita ada Cikgu Nur Asmawati Maddin daripada SMK Sultan Abdul Samad Kelang, Selangor. Apa khabar Cikgu? Baiklah terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini. Baik cikgu. Hari ini topik kita berkaitan dengan um, kertas satu Betul. iaitu murid-murid tak ada pilihan untuk mendapat skor yang terbaik untuk kertas satu ini. Jadi ustazah, boleh kita mulakan kelas kita pada hari ini? Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Aiman. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Aiman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Ustazah harap di mana saja murid berada, anda berada dalam keadaan sehat, walafiat dan bersedia untuk menghadapi peperiksaan yang bakal menjelang. Ya, Baiklah murid-murid, mari kita lihat. Apakah yang boleh kita pelajari sebagai satu bekalan untuk anda menghadapi peperiksaan? Ya? ataupun pentaksiran SPM Sijil Pelajaran Malaysia Pendidikan Islam kertas 1 kod 1223 stroke 1. Baiklah murid-murid, kita lihat dahulu Uh, berapakah ha, secara umum ya kita lihat dahulu secara umum apakah dia kertas satu pendidikan Islam iaitu soalan SPM pendidikan Islam kertas satu ini merangkumi lima soalan ya ada lima soalan pastikan anda perlu menjawab kelima lima soalan ini jangan ada yang tertinggal ya lima soalan ini merangkumi bidang Al Quran bidang Hadis Akidah Fiqh tamadun Islam dan akhlak Islam Ustazah harap apabila kita sebut nama-nama bidang ini anda automatik dah tergambar dah tajuk-tajuknya. Ha, ya. Siapa yang dapat buat begitu maknanya anda cemerlang. Seterusnya, lima soalan ini membawa 100 markah dan anda diberikan peruntukan masa selama 2 jam 30 minit untuk menjawab keseluruhan tajuk ini ya. Jadi pastikan anda mengurus masa anda dengan bijak jangan banyak termenung. Jadi perlu bersedia dengan baik supaya apabila ada saja soalan anda terus menjawabnya dengan baik. Jadi nasihat ustazah bersedialah ya dengan mendengar program kita pada dalam didik TV ini jangan ke mana-mana tunggu sehingga habis. Baiklah seterusnya kita lihat pula apakah jenis-jenis soalan pendidikan Islam ya. Antara jenis-jenis soalan yang ditanyakan dalam dalam kertas satu pendidikan Islam SPM ialah dalam bentuk fakta. Maksudnya uh, dia dipanggil respon terhad. Ya. Contohnya, ya, contoh, apakah maksud haji? Nyatakan dua rukun haji. Apakah maksud korban? Itu untuk dalam bidang fekah. Kalau dalam bidang tilawah, apakah maksud sunnatullah? Itu fakta. Ya. Responnya sangat terhad dan murid-murid perlulah memberi kan respon anda ataupun memberikan jawapan anda berdasarkan tajuk yang ada dalam buku teks ataupun yang ada dalam DSKP ya dokumen standard kurikulum dan pentaksiran. Seterusnya jenis yang kedua ialah kemahiran berfikir secara kreatif dan kritis ya KBKK ini aa, merupakan dipanggil respon terbuka. Maksudnya jawapan ataupun soalan murid mengundang kepada pelbagai jawapan, pelbagai kemungkinan jawapan. Murid boleh memberikan pandangan mereka. Ya, contohnya di sini. ...jelaskan dua kesan memahami sunnatullah. Murid boleh memberikan idea dan pandangan mereka. Tetapi mestilah fokus kepada sunnatullah. Seterusnya, terangkan dua pengajaran ayat di atas. Soalan ini juga mengundang kepada respon yang terbuka. Jawapannya pula bersifat polikotomus. Maksudnya, ber boleh mengundang kepada pelbagai bentuk jawapan. Ya? Seterusnya ialah soalan ataupun jenis soalan kemahiran berfikir aras tinggi ya selalunya soalan ini menggunakan kata tugas huraikan contoh yang kita berikan di sini ialah huraikan kelebihan mengamalkan wasatiyah dalam kehidupan dia mengundang kepada respon yang terbuka murid-murid boleh memberikan pandangan dan idea anda dalam menjawab soalan jenis ini yang membezakan antara KBKK dengan soalan KBAT ialah bentuk ataupun bentuk penulisan anda, respon murid. Untuk jawapan kemahiran berfikir aras tinggi, murid memerlukan menjawab ataupun menulis jawapan itu dalam perenggan. Ya. Bukan dalam bulat ataupun dalam point ataupun dalam isi-isi penting tetapi dalam bentuk perenggan. Jangan susah hati, kita akan, murid-murid akan mempelajari keseluruhan jenis-jenis soalan ini nanti. Seterusnya, kita lihat pula kata tugas. Ya. Untuk aa, mata pelajaran pendidikan Islam, kertas satu, ini adalah antara kata tugasnya. Ya. Antaranya ialah yang pertama, menyatakan, iaitu nyatakan ataupun apakah. Ya panduan penulisan untuk kata tugas seperti ini, murid-murid perlu memberikan isi jawapan sama ada isi sahaja ataupun dua hingga tiga patah perkataan. Ya, Murid-murid tidak perlu menjelaskan panjang lebar. Jangan buang masa dalam soalan yang kata tugasnya nyatakan atau apakah. Ya, Seterusnya, Kata tugas yang seterusnya ialah jelaskan. Panduan penulisannya pula ialah murid-murid perlu mendapatkan isi yang lengkap ataupun tulis dalam ayat yang sempurna. Ayat anda mesti mudah difahami, ayatnya sempurna, isinya lengkap. Panduannya ialah mungkin patah perkataannya empat hingga kelima patah perkataan barulah dia akan menjadi ayat yang sempurna dan juga isi yang lengkap. Itu untuk kata tugas jelaskan. Ya. Dan kata tugas yang ketiga ialah terangkan. Untuk soalan yang menggunakan kata tugas terangkan, pastikan ya murid-murid menjawab mesti ada isi dan huraian. Ya. Huraian ini boleh antara isi dan huraian bolehlah menggunakan perkataan aa, kata penghubung yang menggunakan akronim S U K A. Ya. S untuk supaya, U untuk untuk, K kerana, A agar. Ya? Jadi jawapan anda perlu ada isi dan juga huraian untuk menjawab soalan kata tugas terangkan. Jadi panduan penulisannya, patah perkataannya mungkin antara enam hingga ke lapan patah perkataan. Ya? Sebab nak tulis isi lagi, nak tulis huraian lagi. Ya? Aa, seterusnya kita tengok pula aa, kata tugas yang keempat iaitu Huraikan, ya, huraikan. Kadang-kadang mungkin boleh juga bincangkan, kemukakan, hujah anda, ya, kemukakan pandangan anda. Okey, selalunya ini soalan berbentuk soalan kebat ya, yang menggunakan kata tugas ini. Jadi, apakah panduan penulisan yang murid-murid perlu uh, ketahui? Yang pertama, dalam jawapan anda mesti ada isi. Itu yang pertama. Yang kedua, ada huraian. Dan yang ketiga, ada huraian lengkap dan ada penutup iaitu ada kesimpulan. Jawapan pula dituliskan dalam bentuk perenggan ya, dengan menggunakan penanda wacana yang sesuai. Murid-murid ya? perlu menjawab satu isi tetapi satu isi itu dikembangkan lagi. Okay. Nanti kita akan lihat contoh-contohnya. Baiklah, ini ialah contoh kata tugas dalam soalan. Ya. Jadi tips yang pertama yang kita akan pelajari, kita tengok contoh-contoh kata tugas. Kita ambil contohnya soalan nombor lima. Ha, soalan nombor lima ialah bidang akhlak. Ha, pastikan ya, murid-murid pastikan anda menjawab ke semua soalan termasuklah soalan nombor lima. Soalan contoh di sini, 5A. Wasatiyah menjamin kecemerlangan umat. Soalan satu menggunakan kata tugas apakah? Apakah maksud wasatiyah? Soalan dua, nyatakan dua prinsip wasatiyah. Soalan yang ketiga, jelaskan dua ciri umat cemerlang. Soalan yang keempat, terangkan hikmah melaksanakan prinsip wasatiyah. Dan soalan yang terakhir, contoh soalan yang terakhir, berdasarkan gambar di atas, okey kalau murid-murid perhatikan, gambarnya ialah gambar makanan, ada sisa-sisa makanan dan juga air yang keluar menitis daripada paip ya. Itu maksudnya satu pembaziran. Berdasarkan gambar di atas, cadangkan langkah bagi mengatasi masalah pembaziran yang sering berlaku dalam masyarakat. Dalam contoh soalan contoh ini anda tak tidak jumpa kata tugas huraikan. Tetapi Perkataan cadangkan, cadangkan langkah ini menggambarkan soalan ini adalah dalam kategori ataupun dalam kata tugas menghuraikan. Jadi kita lihat di sini untuk apakah kita perlukan jawapannya? Ini ialah mendefinisikan jawapan anda perlulah. Uh, merujuk kepada buku teks ya jadi anda kena baca buku teks betul-betul. Jadi kita lihat, jom kita lihat jawapan contoh untuk soalan-soalan tadi. Soalan yang pertama tadi kata tugas apakah ya. Okey. Jadi apakah maksud wasatiyah? Tadi kita kata satu isi kan? Ha, ataupun uh, dua atau tiga. Uh, patah perkataan tetapi disebabkan ini lah mendefinisikan jadi murid-murid perlu memberikan definisi lengkap seperti apa yang ada dalam buku teks. Jadi nak tak nak kena kena ikhtiar, kena usaha membaca dan menghafal apakah maksud wasatiyah ya. Seterusnya dua prinsip wasatiyah kata tugasnya ialah nyatakan jadi boleh jawab begini berikan sahaja Uh, dalam bentuk uh, apa ni isi-isi sahaja ya kemudian dua ciri umat cemerlang ini ialah kata tugasnya ialah jelaskan jelaskan jawapan anda memalukan ayat lengkap ya melakukan kebaikan terhadap ataupun kepada seluruh makhluk ayat ini sudah memadai untuk memenuhi kehendak kata tugas jelaskan seterusnya kita lihat pula Uh, soalan yang keempat iaitu hikmah terangkan cuba kita lihat bagaimana dia dijawab, untuk warna biru itu ialah isi okay, dan juga ini ialah huraian barulah murid boleh mendapat markah penuh di situ ada isi dan huraian manakala untuk soalan kebat, inilah yang dimaksudkan dengan perenggan, sekurang-kurangnya murid menulis empat ayat yang merangkumi ada isi, kemudian ada huraian, ada huraian lengkap dan ditutup dengan kesimpulan. Maka murid-murid akan mendapat markah penuhnya di situ 4 perempat. Hmm. Ah ha, inilah tadi ya. Uh, Aiman uh, bentuk kata tugas kata tugas yang murid-murid kena mahir Hanya ya. Hanya ikut je cara yang Saza berikan, ha, yeah. ikut color lagi tu. Ha, mudah ha. untuk kita faham. Yeah, Baiklah. Ustazah kita nak berehat seketika. Para penonton, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini Sukses SPM 2022 Pecutan. TV KPM Didik TV yes. KPM. Balik kembali bersama saya Ehsan Sufian Azman di Didik TV KPM dalam slot Sukses SPM 2022 Pecutan. Pada hari ini dalam mata pelajaran Pendidikan Islam tingkatan 5 dan juga tingkatan 4 yang mana pada hari ini kita belajar kertas 1 dan sekarang ini dalam segmen pada kali ini kita nak dengar pula macam mana soalan-soalan ha, yang dapat kita tahu dalam Al-Quran dan Hadis. Silakan Ustazah Okey, Alhamdulillah. Allah salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Mohon semua calon-calon yang akan menduduki peperiksaan ini bersedia. Ya, Mari kita sama-sama lihat soalan satu. Ya, Soalan satu merangkumi bidang Al-Quran dan juga bidang hadis. Ya, Pastikan anda memahami apakah dia yang dimaksudkan dengan dengan bidang Al-Quran dan bidang hadis. Inilah dia tajuk-tajuknya. Untuk tingkatan 4, Aa, dan juga tingkatan 5 ada hukum tajwid ya Aa, untuk tingkatan 4 kita ada tajuk-tajuk seperti larangan rasuah memahami sunatullah, larangan mempersedekan agama, dakwah pemacu, pemacu kemajuan. Kemudian kita ada hukum tajwid untuk tingkatan lima juga. Ciri mukmin berjaya, memahami keutamaan dan juga kepelbagaian bangsa dalam Islam. Jadi murid-murid perlu membuat senarai semak. Apakah tajuk-tajuk yang murid-murid telah pun ulang kaji? Pastikan ya anda bersedia dengan kesemua tajuk-tajuk ini sebab kita bukan sahaja untuk mengambil peperiksaan di dunia yang paling penting kita nak ambil peperiksaan untuk melayakkan kita masuk ke dalam syurga Allah ya. Yeah. Seterusnya untuk tingka, untuk hadis kita ada dua hadis yang kita pelajari sewaktu tingkatan 4 dan dua lagi hadis tingkatan 5 yang kita tak tahu yang mana satu yang akan ditanya. Jadi pendekatan yang terbaik ialah menguasai keseluruhan tajuk-tajuk yang kita pelajari dalam pendidikan Islam. Baiklah murid-murid, fokus pertanyaan ataupun fokus dalam bidang Al-Quran dan Hadis ini, yang pertama ialah terjemahan ya, terjemahan ayat atau hadis. Kemudian ada juga sebab turun ayat dan kefahaman ayat dan hadis, juga pengajaran ataupun pengajaran ayat dan hadis. Kefahaman di sini ialah intipati. Intipati okey, intipati yang terdapat dalam Al-Quran dan juga hadis. Jom kita lihat soalan contoh untuk terjemahan ataupun maksud kalimah. Sebagai contoh. Ya, ini ialah hadis ya. Soalan 1B, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selalunya soalannya akan berbunyi begitu, kemudian dinyatakan ini ialah matan hadisnya dan yang paling penting murid-murid kena perhatikan kenyataan ini. Hadis di atas menjelaskan tentang tujuh golongan yang mendapat naungan Allah garis bawahkan ya ah ha, gariskan ini perkataan yang penting membantu anda untuk memahami hadis ini tentang apa oh hadis ni tentang tujuh golongan yang mendapat naungan Allah jadi automatik anda akan teringat nota-nota anda siapa dia tujuh golongan tadi kan ah ha, ini sangat penting kenyataan yang ada di bawah ini kenyataan yang ditulis ini sangat-sangat penting untuk anda mengetahui apakah uh, apa ni hadis ini tentang apa Ya? Jadi soalannya ialah berdasarkan hadis di atas, nyatakan maksud potongan hadis yang bergaris. Kita pun tengok mana potongan hadis yang bergaris. Oh ini dia. Warajulani tahabba fillah. Ya? Warajulani tahabba fillah. Cabarannya di sini bagi murid-murid yang mungkin kurang berbahasa Arab, ya, Aiman. Jadi mungkin murid-murid tak dapat nak faham kalimah ni kalimah apa. Jadi murid-murid perlu membuat persiapan ya dengan dengan membuat senarai sema ataupun buatkan satu uh, nota potongan-potongan hadis makna ya potongan hadis kemudian makna potongan ayat dan makna dan kita juga boleh mengambil pendekatan seperti ini sebab ada juga bahasa Melayu yang diambil dalam yang diambil dari bahasa Arab Ha, ada kan cuba Aiman tengok di sini uh -huh. ha, hadis ni. Ada tak bahasa Melayu juga uh, menggunakan kalimah bahasa Arab yang ada dalam hadis ni. Oh, ha, nampak satu yeah. masjid. <laughs> masjid, wah bagus. Jadi murid-murid garis kan. Kemudian kita nampak adil. Ha, kita pun cakap adil juga kan. Kita nampak juga zakarullah zikir uh -huh. ya kita nampak tasaddaqa sedekah jadi itu antara perkataan-perkataan bahasa Melayu yang diambil dari bahasa Arab yang mungkin boleh membantu murid-murid untuk mengetahui maksud hadis ini jadi untuk anda mengulang kaji hadis ini kenal pasti mana tujuh golongan itu jadi kalau kita lihat al imamul adil ini nombor satu. Syabun nasya -sya ibadah. Ibadah juga perkataan bahasa Melayu menggunakan ini kan Aiman? Ha Betul, jadi ini nombor dua. Ya. Kemudian masjid ini nombor tiga. Dan ini ialah nombor empat. Soalan yang bergaris ni. Kemudian ada satu. Ini akhwafullah. Ini ialah yang kelima. Tasaddaqah ini yang keenam. Berzikir ini yang ketujuh. Ya. Jadi anak-anak murid. Murid-murid. Anda kena sediakan nota seperti ini. Satu-satu. Tujuh tu keluarkan. Jadi kita lihat cuba kita lihat apakah maksud potongan hadis yang bergaris warajulani tahabba fillah lah. Ha, ingat perkataan haba habibi ya Hab hubbun maksudnya ialah kasih sayang so apa dia kasih sayang dekat situ Iaitu dua orang yang berkasih sayang kerana Allah. Orang ini akan mendapat naungan Allah. Itu cara antara cara yang bolehlah murid-murid menggunakannya teknik untuk mengingat. Terutamanya terjemahan ayat ataupun hadis. Buat kesemua-semua ayat yang murid-murid baca dan hadis-hadis yang murid baca. Carikan potongan ayatnya dan juga terjemahannya. Ya. Yeah? Kemudian kita lihat uh, seterusnya ialah hukum tajwid. Ya. Hukum tajwid akan ditanya dalam Al-Quran. Hadis tak ada hukum tajwid. Ya. Sebagai contoh, ayat di atas menjelaskan bahawa Allah menjadikan manusia pelbagai bangsa dan kaum. Berdasarkan ayat di atas, nyatakan hukum tajwid kalimah yang bergaris dan cara bacaannya. Jadi, murid-murid kena perhatikan. Ya. Ada dua kehendak. Nyatakan hukum tajwid. Satu dan cara bacaan. Ya? Nyatakan hukum tajwid dan cara bacaan. Kita lihat kalimah yang bergarisnya ialah Inna khalaqanakum Inna khalaqanakum Dah ha, ada bunyi lantunan dekat situ kan? Inna khalaqanakum ha, Jadi kita lihat contoh jawapannya Pastikan murid menulis dua kehendak tadi. Hukum, hukum tajwidnya dan juga cara bacaannya. Buat secara ringkas untuk memudahkan jawapan anda dilihat. Ya. Uh, apa hukum tajwidnya? Ya, kalqalah surah. Bagus, Adian dapat jawab tu. Dan apa cara bacaannya? Bunyi lantunan rendah ya sebab qalqalah ni ada surah, ada kubra ya ada akbar jadi untuk surah ialah bunyi lantunan rendah jadi markah anda akan diberikan seperti ini ya okey seterusnya kita lihat pengajaran ha untuk al-Quran dan hadis soalan ataupun a jenis bentuk soalan yang akan ditanya ialah antaranya ialah pengajaran contohnya firman Allah ya yeah? Uh, ayat Al-Quran ini, kemudian, uh, ini yang penting ya untuk anda memahami apakah ayat ini tentang tajuk apa? Tajuknya ialah Sunnatullah. Ya, ayat di atas menerangkan tentang konsep Sunnatullah. Berdasarkan ayat di atas terangkan. Selalunya untuk pengajaran, kata tugasnya ialah terangkan. Ya, terangkan pengajaran yang dapat diambil daripada ayat tersebut. Jadi Kadang-kadang kita rasa agak keliru bagaimana nak mendapatkan pengajaran untuk tajuk sunatullah ini. Ya, untuk tajuk sunatullah ini, nasihat ataupun panduan yang Ustazah boleh berikan, anda boleh ambil dari konsep sunatullah. Ya. Antara konsep sunatullah ialah meyakini bahawa setiap yang berlaku dalam kehidupan ini mengikut ketetapan dan kehendak Allah yang maha bijaksana kedua merancang strategi dengan teliti dalam setiap tindakan untuk mencapai kejayaan jadi cara anda menulis uh, jawapan anda untuk pengajaran ayat ialah pastikan ya anda menulis uh, nombor soalan dengan betul kemudian tuliskan ini dia punya informasi tentang soalan, info awal ya ataupun ada yang panggil kepala soalan ya ataupun ada yang panggil maklumat tentang jawapan boleh juga. Pengajaran ayat ini ialah ha, dia membantu anda untuk fokus tentang jawapan anda. Kita hendaklah meyakini. Untuk pengajaran ayat, jawapan anda mesti dimulakan dengan perkataan ini, kita hendaklah Ya? Kita hendaklah Kemudian disusuli dengan isi Kita hendaklah meyakini bahawa setiap yang berlaku dalam kehidupan adalah atas ketetapan Allah dan kehendaknya yang maha bijaksana Setiap yang berlaku dalam kehidupan atas ketetapan Allah inilah huraian Begitu juga dengan nombor dua Kita hendaklah menyusun strategi dengan teliti dalam setiap tindakan Inilah isi untuk mencapai kejayaan Itu ialah huraian jadi pastikan untuk menjawab soalan pengajaran, format ataupun cara penulisannya mesti dimulakan dengan kita hendaklah ha, termasuklah pengajaran atau iktibar juga menggunakan format ini. Kita hendaklah. Hendaklah apa? Isi dan kemudian disambung dengan kata tugas yang sesuai dan ada huraian. Ini berapa markah ni? So ya, yeah, ini berapa markah? Isi hmm. tu satu, kemudian huraian ni satu, jadi dapat dua dekat sini, sini pun mungkin dua, oh. jadi markahnya selalunya empat. Adik, jangan kita sia-siakan yeah. empat markah ni. Ha, sebab Betul. ini yang menentukan sama ada kita dapat ha, markah A ke B ke C kan? Susah, so kan? Baik, para penonton, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, sukses SPM 2022 Pecutan. Didik TV KPM Didik TV KPM Baiklah, kembali bersama saya, Iman Sufian Azman di Didik TV KPM dalam slot sukses SPM 2022 Pecutan. Pada hari ini dalam mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 4 dan juga tingkatan 5, kita belajar kertas 1 dan untuk segmen pada kali ini, kita nak belajar pula tentang akidah dan juga fiqah. Macam mana nak jawab soalan ini, Ustazah? Okey, Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Soalan dua dan soalan tiga. Soalan dua ialah bidang akidah. Manakala soalan tiga ialah bidang fiqah. Ya. Pastikan murid-murid dapat melihat tajuk-tajuknya. Okey, Ini untuk tajuk yang kita pelajari sewaktu di tingkatan empat dan juga tingkatan lima untuk bidang akidah. Iaitu yang pertama ialah nama-nama Allah iaitu Al-Husna. Nama-nama Allah Asma'ul Husna. Al-Muntaqim dan Al Jabbar Allah Maha Pembalas dan Allah Maha Perkasa kemudian anda telah mempelajari perkara yang membatalkan iman dan juga tajuk berhubung dengan ajaran sesat. So, waktu tingkatan empat. Manakala tingkatan lima pula, asma'ul husnanya yang terlibat ialah ar-raqib, iaitu Allah maha mengawasi dan as-syahid, Allah maha menyaksikan. Manakala tajuk seterusnya ialah akidah ahli sunnah wal jama'ah. Ya. Manakala fokus, ya, fokus soalan-soalan ataupun intipati dalam bidang Uh, akidah ialah mendefinisikan ataupun uh, maksud ataupun takrif yang tu yang pertama kemudian kefahaman tentang bukti ataupun bukti nama Allah apa kefahaman tentang al-muntaqim apa kefahaman tentang al-jabbar apa bukti Allah ar-raqib apa bukti Allah asy syahid ya yeah? begitu juga ciri-ciri ciri-ciri ada di ajaran sesat ya yeah? apa ciri-ciri ajaran sesat dan kita tengok pula prinsip prinsip akidah ahli sunnah wal jamaah ah. prinsip yang ber, yang berlawanan bertentangan dengan akidah ahli sunnah wal jamaah ah. seperti khawarij syiah dan mu'tazilah ya syarat terbatal iman contoh terbatal iman ada beza ya, antara syarat dengan contoh contoh ini pula dibahagikan contoh dalam bentuk etikat contoh dalam bentuk perkataan contoh dalam bentuk perbuatan jadi murid-murid kena cakna ya kena teliti apabila melihat ya mengulang kaji dan pastikan anda buat senarai semak dah study ke belum dah faham ke belum ya perlu adakan perbincangan-perbincangan bertanya dengan guru-guru anda di sekolah ya seterusnya ialah kesan kesan batal iman, kesan uh, ajaran sesat, ya, yeah? uh, okay, dan cara hindari. Cara hindari mestilah menghindari perkara yang tak elok ya. Cara menghindari bagaimana supaya iman kita boleh terpelihara, cara menghindari ajaran-ajaran sesat ya. Itu antara skop perbincangan yang murid-murid perlu kuasai. Baiklah kita tengok pula tajuk-tajuk uh, yang anda pelajari dalam bidang fiqh ya, iaitu Uh, solat sunat untuk tingkatan 4 anda telah pelajari solat sunat duha dan solat sunat gerhana ya anda juga mempelajari haji dan umrah sembelihan korban dan akikah dan juga muamalat dalam Islam. Manakala tingkatan lima, solat sunat tasbih dan solat sunat istikharah dan anda juga mempelajari perkahwinan dalam Islam, isu-isu perkahwinan, pengurusan harta selepas kematian iaitu wasiat dan faraid, juga jenayah dalam Islam. Pastikan anda ada senarai semak supaya anda dapat berhadapan dengan peperiksaan, menghadapi peperiksaan dengan penuh keyakinan. Ya. Pastikan anda mengulang kaji kesemua tajuk-tajuk ini. Ya uh, adakan study group kan adakan nota-nota anda masih lagi tidak terlambat insyaallah manjada wajada satu patah mengatakan siapa yang berusaha dia pasti berjaya ya seterusnya kita lihat pula skop perbincangan ataupun mungkin skop yang kita pelajari berhubung dengan bidang fiqh masih lagi ada maksud definisi takrif ada dalil dan hukum ya hukum hukum ada lima dalam Islam harus Wajib, Sunat, Makro, Haram. Jadi, apakah tajuk-tajuk yang melibatkan hukum? Sebelihan ada hukum, korban dan akikah ada hukum, perkahwinan pun ada hukumnya. Banyak dalam hukum perkahwinan yang anda kena aa, kuasai. Begitu juga dengan syarat wajib. Ini fokus kepada Haji dan Umrah. Rukun, aa, rukun juga fokus kepada Haji. Dan perkara wajib di sini ialah perkara wajib haji, perkara larangan juga berkaitan dengan haji dan umrah, syarat sah berkaitan dengan sembelihan, korban dan akikah, perkara sunat makro pun berkaitan dengan sembelihan, korban dan akikah, kaifiyat. Kaifiyat ialah cara. Bagaimana cara melaksanakannya? Ya? Itu ialah berkaitan kalau anda melihat ada soalan, jelaskan kaifiyat. jangan terperanjat dengan istilah ini. Kaifiyat ialah cara. Uh, apabila soalan kaifiyat, caranya mesti tertib satu persatu hingga tamat. Contohnya, kaifiyat solat duha, ya? kaifiyat solat gerhana, kaifiyat solat sunat tasbih, solat sunat istikharah. Ya? Boleh ditanya dalam di bawah fokus kaifiyat. Contoh, Contoh di sini ialah apakah contoh-contohnya ya? Contoh aa, dalam aa, contoh lafaz nikah ya, contoh lafaz talak itu boleh jawab dalam contoh. Juga perbezaan, apakah perbezaan antara haji dan umrah? Perbezaan korban dan akikah ya, boleh juga ditanya dan juga hikmah. Hikmah ialah kelebihan. Apa kelebihan perkahwinan di dalam Islam? Jadi mari kita lihat tips ataupun Uh, ...panduan yang boleh kita ambil berhubung dengan ta'rif, maksud dan definasi. Contoh soalan-contoh di sini ialah, beriman dengan Allah Al-Raqib akan melahirkan seorang hamba... ...yang sentiasa mentaati perintah dan menjauhi larangannya. Apakah maksud Allah Al-Raqib? Ha, ya. Ibadah haji merupakan salah satu rukun Islam yang wajib ditunaikan. Nyatakan maksud haji dari segi istilah. Ya. Jika soalan tidak mempunyai perkataan dari segi istilah, anda jawablah kedua-duanya untuk jawapan yang selamat dari segi bahasa dan juga istilah, ya. Ha, itu itu yang lebih selamat. Contohnya, apakah maksud haji? Ha, dia tak nyatakan segi istilah. Jadi untuk selamat jawab dua-dua. Bahasa dua -dua Iya, itu jawapan yang lebih tepat. Kalau kalau kita jawab istilah saja, mungkin kehendaknya nak bahasakan dah rugi. Jadi biar kita buat lebih. Ha, biar kita buat lebih sikit jangan kurang ya. Jadi ini contoh jawapan. Untuk itu, anda kena ada satu teknik. Tekniknya ialah kumpulkan semua istilah-istilah, ya. Kumpulkan semua istilah-istilahnya dan cuba anda lengkapkan. Contohnya seperti ini. Ini maksudnya dan cari apakah istilahnya, ya. Contohnya nama Allah yang menunjukkan bahawa Allah Maha Pembalas, Al-Muntaqim, ya. Allah Maha Berkuasa, Al-Jabbar. Al ajaran yang didakwa sebagai ajaran Islam tetapi pada hakikatnya ia bercanggah dengan al-Quran dan as-Sunnah. Al ah ha, itulah ajaran sesat. Nama Allah yang menunjukkan bahawa Allah Maha mengawasi, Ar-Raqib al ya. Allah Maha menyaksikan, As-Syahid ya. Pastikan anda kumpulkan semua istilah. Itu cara kita untuk bersedia. Kumpulkan semua istilah, tengok maksud-maksud dia. Begitu juga dalam bidang uh, tadi tu dalam bidang Uh, akidah yang ini dalam bidang fiqh ya mengunjungi baitullah pada bulan-bulan haji untuk menunaikan ibadat tertentu menurut syarat-syaratnya haji mengunjungi baitullah juga tapi pada bila-bila masa umrah ya mengerjakan haji dahulu kemudian mengerjakan umrah pada tahun yang sama namanya haji ifrad okey inilah teknik yang kita boleh gunakan Inilah teknik kita boleh gunakan untuk kita bersedia. Okey, seterusnya kita tengok contoh jawapan. Ah, ha, ya. Oleh kerana dia mendefinasikan, pastikan anda menjawab mengikut apa yang ada dalam buku. Jawab dengan lengkap, ya, untuk untuk kita mendapat markah penuh. Okey, Seterusnya kita tengok pula perbandingan dan perbezaan. Tadi kita ada sebutkan ada perbandingan dan perbezaan. Ini untuk contoh dalam bidang akidah, iaitu membezakan pandangan Ahli Sunnah Wal Jamaah dengan Mu'tazilah dalam isu tersebut. Jadi anda murid-murid dinasihatkan buat dalam bentuk jadual, ya. Apabila anda membuat dalam bentuk jadual, anda tidak perlu menulis panjang lebar kan? Sebab dia mesti ada gabungan ni, gandingan ni. Ahli Sunnah wal Jamaah cakap apa? Mu'tazilah cakap apa? Baru kedua-dua ni dapat satu persatu kalau markah dia satu, ya. Ahli Sunnah wal Jamaah apa pandangan ahli sunnah wal jamaah berkaitan dengan kedudukan iman dan apa pandangan mu'tazilah berkaitan dengan kedudukan iman kalau markah dia dua baru dapat markah penuh dua per dua bergantung kepada peruntukan markah yang diberikan yang penting untuk mendapat markah penuh mesti ada dia punya pasangan dia jangan jawab jangan jawab ahli sunnah wal jamaah saja tak ada dia punya perbandingannya ya? begitu juga dalam bidang Uh, ibadat, ya. contohnya dua perbezaan ibadat haji dan umrah. Jadi kita buatkan kolom seperti ini haji dan umrah. Okey, apa perbezaan yang dari aspek yang sama? Haji pada bulan-bulan haji, umrah pada bila-bila masa. Haji ada wukuf, umrah tiada wukuf. Ya. Jadi pastikan anda buatkan kolom untuk memudahkan anda menjawab. Seterusnya, cuba kita lihat hikmah. Hikmah kalau soalan itu berfokus kepada ekonomi, pastikan anda garis ni. Oh, dia nak hikmah tapi aspek ekonomi. Manakala yang ini adalah hikmah secara umum. Ya. Kemudian tengok pula dari segi kata tugasnya sama ada terangkan ataupun jelaskan dan berapa banyak isi yang diperlukan sama ada dua, tiga atau empat. Itu semua perkara yang kita perlu ambil tahu. Ya. Jadi apakah hikmah-hikmahnya? Ha, beginilah contohnya. Ya dua hikmah okey oleh kerana soalan 3A1 tentang haji dan umrah ini kata tugasnya terangkan jadi ada isi dan ada huraian. Ya. Manakala hikmah perkahwinan tadi jelaskan dia dijawab secara umum dengan menulis ayat yang lengkap dapat memelihara diri daripada maksiat dan keruntuhan akhlak. Ya. Itu di antara okay. contoh soalan, soalan kalau kata hikmah je ha, terus boleh buat dua poin ni Sazai. Ya, yeah, Bergantung dia minta kepada dua. soalan tu lah. Sebab mm -hmm. dia minta dua kan. Yeah, Okey, baik para penonton sekalian jangan ke mana-mana kembali selepas ini sukses SPM 2020. 22 pecutan. Lama sampai terkeluar. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Kembali bersama saya, Ahmad Sufian Azman di Didik TV KPM dalam slot sukses SPM 2022 pecutan yang mana pada hari ini kita dalam mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 4 dan juga tingkatan 5 dan sekarang ini kita nak belajar pula macam mana nak jawab soalan bagi topik kita pada hari ini tamadun Islam dan juga sejarah. Silakan Ustazah. Akhlak. Akhlak. Ah, ah Okey, silakan. Yeah. Tamadun Islam dan juga akhlak Islam. Okay. Alhamdulillah, ya. Yeah. Okey, alhamdulillah. Untuk tamadun Islam, dia berada dalam soalan yang keempat, ya. Yeah dan akhlak Islam dia berada pada soalan yang kelima baiklah murid-murid mari kita lihat apakah tajuk-tajuk ya yang terdapat dalam sirah dan tamadun Islam yang anda telah pun pelajari iaitu Khulafa' Ar Rashidin, Kerajaan Umayyah, Kerajaan Abbasiyah, Kerajaan Uthmaniyah untuk tingkatan 5 manakala tokoh-tokoh Islamnya tingkatan 4 ialah Imam Mazhab iaitu Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ash-Shafi'i dan Imam Ahmad manakala tiga lagi tokoh tingkatan 5 yang anda kena kuasai iaitu ...Fahuddin Al-Ayubi, Imam Hassan Al-Banna... ...dan tokoh dari Malaysia iaitu uh, Ahmad bin Ibrahim. Apakah skopnya? Skop yang kita kena pelajari ataupun kena kuasai ialah sejarah ringkas. Sejarah ringkas kerajaan. Ya. Kemudian sultan-sultan yang terkenal tempoh masa pemerintahan mereka, pusat pemerintahan mereka, faktor kegemilangan dan juga faktor kemerosotan, riwayat hidup setiap tokoh. Selalunya riwayat hidup secara ringkas ya, bukanlah riwayat hidup yang panjang lebar ya. Sifat-sifat pribadi dan ciri-ciri kepimpinan Khulafa Ar-Rasyidin, sumbangan dan juga ataupun pencapaian Khulafa Ar-Rasyidin dan skop yang paling penting selalunya yang sering ditanya ialah iktibar apakah iktibar ataupun apakah pengajaran dan bagaimana cara anda mencontohi sifat-sifat tokoh-tokoh ini cuba kita lihat ini adalah satu panduan yang boleh murid-murid gunakan ya uh, menggunakan satu paparan satu muka surat untuk menunjukkan ciri kepimpinan khulafa ar-rasyidin ya anda boleh buat macam-macam bentuk nota sama ada nak buat mind mapping buat peta iting buat infografik seperti ini yang penting anda murid-murid Uh, rumus ataupun susunkan ya satu strategi untuk memudahkan mengingat. Aiman macam ya, ni kan sahabat. tajuk ni banyak sangat kan fakta. Hmm. Banyak sangat nak ingat. Macam mana nak macam ingat? mana tu? nak ingat? Hmm. Ah kita gunakan kaedah Jibril yang diajar oleh Jibril kepada Rasulullah apabila Rasul Jibril menyuruh Rasulullah membaca apa uh, yang Jibril kata iqra. Kemudian sebut lagi iqra berapa kali? tiga kali tiga kali menunjukkan uh -huh. mesti ada pengulangan ulang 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 jangan baca sekali saja oh. uh, ya ulang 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 supaya maklumat ni tadi dapat kita masukkan dalam uh, ingatan jangka masa panjang jadi murid-murid kena buat nota sendiri tampalkan di mana-mana Okay, jadi ini antara contoh ya kemudian kita lihat ya kerajaan qula ini contoh uh, soalan sirah dan tamadun ya Kerajaan Khulafa Ar Rashidin adalah kesinambungan kerajaan Islam di Madinah. Jelaskan dua pencapaian Sadina Umar. Kalau kita tak ada nota yang baik, kita tak dapat nak ingat yang mana satu Sadina Umar ke, Sadina Obaka ke, Sadina Ali ke, Sadina Osman ya. Dua pencapaian Sadina Umar. Jadi soalan di sini khusus kepada Sadina Umar. Ya. Jangan tulis pencapaian Khalifah uh, yang lain. Jelaskan dua contoh ketegasan ketegasan. Ya. Kalau kita lihat tadi, dekat sini ada tegas. Ya. Tegas dan ada contoh. Saidina Umar pun ada tegas. Ada sifat tegas. Saidina Abu Bakar pun ada juga ketegasannya. Tetapi dalam contoh yang berbeza. Ya. Dalam perkara ataupun kisah yang berbeza. Jadi soalan dua seperti ini, jelaskan dua contoh ketegasan khalifah dalam era kepimpinan di umum. Yang pertama tadi khusus Sarina Umar. Yang kedua ini tadi umum. Ya. Dan seterusnya terangkan iktibar. Ini antara bentuk soalan yang boleh ditanya dalam soalan sirah. Ya. Jadi jom kita lihat contoh jawapannya seperti ini. Dua pencapaian Sayyidina Umar Al-Khattab. Pastikan anda tulis dulu kenyataan itu. ya. Kemudian anda jawab dalam bentuk poin. Ya. Dalam bentuk poin. Poin satu, poin dua, poin tiga. Ya antaranya ialah menyebarkan dakwah Islam. Ini antara poin-poin yang anda mudah ingat. Jadi kena tulis, kena catat, jadikan dia nota. Manakala dua contoh ketegasan khalifah tadi ada dua khalifah kan yang kita tengok mempunyai ciri kepimpinan tegas, Khalifah Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan juga Sayyidina Umar Al-Khattab, ya. Kalau kita lihat, okey kalau kita lihat aa, ketegasan Saidina Abu Bakar dan Saidina Umar ni, kita kena ceritakan. Jadi kehendak soalan di sini kita kena ceritakan. Sadina Omar, Sadina Abu Bakar ni tegas yang bagaimana? Sadina Abu Bakar tegas iaitu beliau telah memerangi golongan murtad. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, golongan-golongan munafik mula menunjukkan taringnya, mula menunjukkan diri mereka yang sebenar. Jadi, Sadina Abu Bakar perlu bertindak tegas. Manakala Sadina Umar pula menggantikan Khalid Awalid iaitu Saifullah pedang Allah pada masa perang yang mama dengan Ubaidillah ya kerana uh, Sayyidina Umar tidak mahu umat Islam bergantung kepada uh, berperang uh, apa ni Ber menang dalam peperangan bergantung kepada hal awalik sahaja mesti ada pergantungan kepada Allah bukan bergantung kepada Khalid Awalid. jadi ketegasan Sayyidina Umar di sini untuk menyelamatkan Uh, keyakinan dan keimanan umat Islam okey seterusnya jom kita lihat pula iktibar iktibar daripada kepimpinan khulafa ar-rasyidin okey cuba perhatikan macam mana formatnya kita hendaklah ah itu ayat untuk mengambil iktibar Ya, mulakan dengan kita hendaklah. Kita hendaklah mencontohi kepimpinan Khulafa Ar-Rashidin dengan mengutamakan kesejahteraan masyarakat. Huraian ini boleh tulis bebas, ya. Isinya, yang isi ni yang kita kena ambil, isi. Kita hendaklah mencontohi kepimpinan Khulafa Rashidin. Contohnya, tegas dalam tindakan. Ah ha, boleh juga kita ambil contoh. Ya? Kita hendaklah mencontohi kepimpinan Khulafa Rashidin supaya rakyat sejahtera. Ah ha, boleh juga. Ya? Seterusnya, kita tengok pula ha, masih lagi dalam sirah dan tamadun untuk kerajaan Uthmaniyah. Okey, cuba murid-murid perhatikan ya. Nyatakan sejarah Kerajaan Usmania secara ringkas. Ha, mungkin murid-murid akan rasa panik macam mana nak cerita sejarah ni. Nyatakan dua Sultan Usmania yang terkenal dan ini ialah soalan kebat. Cadangkan persiapan anda untuk memberi sumbangan kepada negara seperti tokoh tersebut. Jadi untuk membantu anda menjawab soalan-soalan fakta yang seperti ini, buatlah satu jadual yang merangkumi keseluruhan Uh, kerajaan dan mempunyai sejarah-sejarahnya dari segi asal penubuhan, pengasas, tempohnya, uh, keluasan, bilangan khalifah, cuba tengok Bilangan khalifah 14, 37, 37. Jadi dia memudahkan aa, otak kita menyusun maklumat-maklumat ni. Ya. Aa, ini sambungan nota ni. Ya. Khalifah yang terkenal, siapa dia. Kemudian Khalifah yang awal, Khalifah yang akhir dan pusat pemerintahannya. Damsyik, Baghdad. Ini ada empat Ya? Kalau ingat keempat-empat ni sangat bagus, tapi kalau tak ingat keempat-empat ni sekurang-kurangnya ingat satu antara pusat pemerintahan kerajaan Utsmaniyah ialah Istanbul mungkin kita ingat yang itu saja. Jadi letakkan perkataan antara. Aa, jadi selamat jawapan kita di situ. Ya? Seterusnya mari kita lihat bagaimana nak menulis sejarah kerajaan Uthmaniyah oleh kerana dia memerlukan empat markah jadi pastikan kita mengambil empat isi yang paling senang kita nak ingat. Contohnya khalifah pertama, kerajaan ini diperintahkan oleh berapa sultan, ya? keluasannya, pusat pentadbirannya, ha, nampak tu ayat antara pusat pentadbirannya. Jadi ada satu isi, dua isi, tiga isi, empat isi. Moga-moga murid-murid dapatlah markah penuh di situ. Ya. Dan dua sultan yang terkenal hanya memerlukan nama sahaja. Pastikan anda tulis nama yang penuh. Jangan tulis Osman saja. Mungkin ada ramai Osman dekat ni kan. Nama penuh. Sultan Osman bin Ertugrul. Kalau Khalifah Saidina Abu Bakar As-Siddiq. Ya, tuliskan nama penuh. Jangan tulis Abu Bakar saja. Mungkin Abu Bakar jual burger ke? Abu Bakar jual cendol ke? Kan? Ha, jangan. ya. Okey, Seterusnya, kita lihat pula soalan kebat ini. Apa persiapan anda? Ya? saya akan mempersiapkan diri saya dengan menguasai ilmu fardu ain dan ilmu fardu kifayah. Ini isi. Contohnya, penanda wacana seterusnya disambut dengan contohnya. Jangan gunakan perkataan selain itu. Bila selain itu, dia menunjukkan isi yang berbeza. Isi yang berbeza, anda tidak mendapat markah lebih. ya tidak mendapat markah yang berbeza, dapat satu markah juga. Jadi pastikan elakkan daripada pengulangan isi, pengulangan huraian, pengulangan huraian lengkap akan berlaku pembaziran dekat situ sedangkan masa peperiksaan ni anda memerlukan masa yang mencukupi ya buatlah latihan menjawab soalan-soalan dalam masanya jadi seterusnya contohnya saya akan mendalami ilmu-ilmu agama seperti al-Quran dan hadis juga ilmu yang berkaitan dengan kehidupan seperti ilmu ekonomi dan pentadbiran. Hal ini adalah kerana kedua-dua ilmu ini sangat penting. Ini ialah huraian lengkap dan disudahi dengan kesimpulan. Cuba murid-murid lihat ya. Kesimpulan cara menulisnya, kesimpulannya kita hendaklah okey. Selepas kesimpulan kita hendaklah Kesimpulannya kita hendaklah ha, ya kita buat rumusan kalau murid-murid tak nak guna perkataan kesimpulan tuntasnya konklusinya natijahnya kita hendaklah mempersiapkan diri dengan ilmu dan kemahiran agar dapat menyumbang kepada kemajuan negara ya yeah? okey kita tengok pula akhlak ha, ya ini antara tajuk-tajuk yang anda pelajari ustazah yakin anda telah pun buat senarai semak cuba kita lihat contoh soalan untuk akhlak. Wasatiyah menjamin kecemerlangan umat, nyatakan maksud keadilan dalam wasatiyah, jelaskan dua aspek keadilan. Kadang-kadang ya, ada soalan yang berbentuk umum, ada soalan yang berbentuk khusus. Yang penting anda pastikan dapat memahami setiap definasi wasatiyah, tawaduk, apa lagi istiqamah ya berkata benar satu kita tengok ini uh, ialah sifat terpuji. Contoh sifat Rasulullah. Okey. Semua ada dalam buku teks. Ha, jadi murid-murid boleh rujuk buku teks untuk mendapatkan jawapan-jawapannya, ya. Yeah. Cuba kita lihat Okey, ini contoh soalan jelaskan dan soalan terangkan. Ingat kata tugas kata tugasnya memerlukan bagaimana bentuk jawapan yang perlu anda tulis ya. Yeah. Contoh inilah soalan terangkan. Mujukkan masyarakat yang harmoni kerana saling bertolak ansur. Ya? Ada isi dan huraian. Okey, kita tengok pula soalan kebat ya kat sini ya. Alam sekitar ialah segala benda hidup. Jadi dua adat menjaga alam sekitar untuk soalan satu dan soalan kebat. Kalau kita lihat di sini huraikan pandangan anda tentang peranan masyarakat untuk menangani. Bila menangani maknanya cara elak. Okey, cara elak. Jadi contoh jawapan kita ialah seperti ini. Okey. Ha. Ah. Ini ialah soalan huraikan jadi soalan kebat dijawab dalam perenggan. Inilah soalan kemahiran berfikir jawab dalam poin. Okey. Tadi mm -hmm. ustazah Aa. ini dia. Banyak ustazah berikan kepada kita yang paling penting kita fokus topik-topik yang ustazah sebutkan sebentar tadi iaitu berkaitan dengan Al-Quran, mm. Hadis, Akidah, Fekah, Tamadun Islam dan juga akhlak Islamiah. Buat latihan dan teruskan uh, untuk kita uh, berjaya dalam sukses SPM 2022 nanti. Terima kasih kepada Ustazah Salina dan juga okay. terima kasih kepada penonton yang terus setia bersama dengan kita pada hari ini. Ada rezeki kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Jumpa lagi.